Di Selangor, sebanyak 40 kawasan hitam berisiko tinggi berlaku kemalangan akan diberi tumpuan dalam op selamat 14 kali ini. Menurut Ketua Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti JPJKK, Ibu Pejabat Polis Kontinjen Selangor, Dato' K. Kumaran, antara daerah yang terlibat ialah Kuala Selangor, Sabak Bernam, Hulu Selangor, Kuala Langat dan Sungai Buloh. Jelasnya, sebanyak 1,564 kes kemalangan dilaporkan dalam tempoh 3 hari Op Selamat 14 sempena Tahun Baru Cina di negeri ini yang bermula pada 29 Januari lalu. Jumlah tersebut menunjukkan peningkatan berbanding tahun lalu sebanyak 1,350 kes. Kita sebagai pemandu kenderaan mempunyai tanggungjawab. Pertamanya pada diri kita, seperti mana ditekankan oleh Datuk juga Aziz tadi, mana kita perlulah mematuhi undang-undang jalan raya. Mematuhi undang-undang jalan raya dan memastikan bahawa kita memandu pada had kelajuan yang telah pun ditentukan. Betul tak? Jadi kalau kita overspeed, memanglah ada kemungkinan untuk berlakunya kemalangan. Betul tak? Jadi itu pertama tanggungjawab kita, dan juga kita haruslah memastikan bahawa kenderaan kita ini berada dalam keadaan yang selamat. Datuk Kumaran melancarkan Op Selamat 14 peringkat kontinjen Selangor di Plaza Tol Bukit Jelutong, Leberaya Gatri, Selangor. Terdapat penurunan kes kemalangan tahun lepas berbanding tahun sebelumnya. Bagaimanapun, jumlah saman yang dikeluarkan meningkat kepada lebih 54,200 kes berbanding 43,700 kes tahun sebelumnya. Beliau turut menasihatkan orang ramai, terutamanya yang ingin pulang ke kampung halaman sempena musim perayaan, agar memaklumkan balai polis berdekatan dengan mengisi borang balik kampung yang juga boleh dimuat turun menerusi portal rasmi PDRM.